Okay guys, hari ni saya akan buat dapur suria. Jadi bahan-bahan yang korang kena ada adalah aluminium foil bekas dan sausage. First, korang masukkan aluminium foil ke dalam bekas. Lepas tu korang potonglah sausage tu elok-elok. Lepas tu korang masukkanlah bahan-bahan korang tu kat dalam aluminium foil. Lepas tu dah siap. Okay, untuk kebaikan dapur suria yang saya buat ni, dia kebaikan untuk tak menggunakan gas dan tak payah gunakan banyak perkakas. Untuk keburukan dia pula, mengikut cuaca ataupun apa-apa yang mengganggu ni lah. Untuk kesimpulan video ni, saya dapat membuat kesimpulan supaya untuk dapur suria ni dia amat mudah. Kalau kita nak buat pun kita boleh buat apa-apa je, tapi janji ada bahan, ada alat memasak dia. Okay guys, sampai di situ saja. Assalamualaikum. Bye bye. Hai, assalamualaikum. Inilah projek dapur suria saya. Dapur suria ini boleh memasak pelbagai makanan seperti nugget, sosis dan telur. Dia untuk memasak. Untuk memasak, dia perlu diletakkan di tengah panas supaya haba boleh menyerap. Kebaikan dapur suria ini ialah dia tidak gunakan api. Kedua, tak mengeluarkan asap dan tidak dan boleh menggunakan bahan yang terpakai. Kesannya, dia tidak tercemar kepada alam sekitar. Itu sahaja.